You are watching TV Next. Hari itu chair kala, dua tu saya club sabar pun start itu, tiga tu ada, nama kita club kuala tinja, ladies ini tu orang women ini tu saya club orang nak start, kita road track, empat tu nombor sila road track tu, orang nalar ini tu nak pun tu kuti kala, ada community kuti kala ada kuala jira, ada, pala ini sila community kuti kala, kita RC sila ini pono. Ini adalah cutting point yang kita kandirin. Perjalanan orang orang perjalanan itu orang mesti free air ter cutting kuri kian adalah satu samudera. Cutting point orang glass itu orang belum kuri kian orang samudera adalah mih highway lah. Pada semua pada ini adalah medical camp orang. Karena hari bisnes itu lagi ini adalah medical camp. Ini adalah plantan situasi lelai dua masa berapa? Ini adalah dua masa berapa? Ini adalah situasi lelai yang gaya ini orang boleh. Ini adalah medical camp orang mesti nampak sahaja. Adalah kita Rotary Clinic segmen doktor Chowbera banyak support doktor Kiran Babu banyak support dari kita. Kali ini Kiran Babu pada boleh leave itu untuk ini medical camp ini. Nama member Kiran Babu leave itu untuk ini medical camp ini. Nama saya Sahaya Chiran doktor Chowbera nama member anak doktor Chowbera ini full time ini kari ini kewendi misalnya itu. Ini saya umur tak guna ni lah. Saya pertama ni tak. Ini le dua orang ada dua orang kari ini dua orang ada beri le dua orang ada Shahji Babu. Nanti mana Shahji Babu. Anak enda serigi benda enda, walau tu ada tulah kalau orang beraya macam enda janda sejuk Shahji Babu erno, kan, urik karya beraya mandu orang na hindu itu orang, ya, kami juga, anak beraya hindu matra orang, orang ni cuci kerana, anu cuci tu shati orang, anu ni kuda dikir orang, agak sini support secretary support already orang erno, tapi ini enda ni satu beraya, bisu sih kalau ini anak enda urik berse enda urik, enda kuda hindu karya tu ni beri cara anu, jangan orang ni sih orang orang medical, semua medical camera, medical camera orang ni anu. Ya, orang orang ada dua orang, dua orang mana, atta dua orang medical camp, nama ni illa outer area leh, nama ni illa medical coast area sekolah land medical camp, illa dengan kuda ni, charge orang babu orang, apa semua orang pertiak orang ni, ini ikhlas ada entar orang sih marah pun tidak, mana ada ni bela, ini ada mem pressure ada jantung babu ni ni apa yang, full collection, illa payment ni kita semua ada ni medical sah, itu malah biji orang, tapi kalau pun Jepur, nama dari klub beli garden mana presiden tak gaya itu boleh kasih arah kuah. Awasan ada anaknya orang lain presiden tak gaya itu lelaki tu, lelaki tu ada sih, dia tu ada sih. Member sih maintain dia, nala yang jangan pala klub boleh tu ganti kerana. Tapi mana, asalnya kita awuman tu tu boleh kerana ini boleh diwol ini jelah itu lepas. Jangan ada kriti mata pelan je, ini project ni boleh terbaik selain jangan boleh diwol ini kadis ni jelah itu. Jangan presiden lagi. Kita malu boleh planning ada kerana kita cerun tu, matra mana. Bahu terserah itu orang hati mana balik desa macam balik border macam, oh bahu ni daily payah sama tanah jadi kena dal periode tu balik balik border macam tu, bahu last June lagi tu tu, na ini kebaya ini terrible kita, ni aku kadang main tu orang ni ada yang cuci, ini bahu macam ni, mana, na beri masa orang ni sini, ni aku cuci, tu dewa, na mana, semua orang ni lari, semua orang payment tu tu, orang itu boleh painting aja dal macam ni, na beri look kelam ni orang kan dah. Jadi orang cari, cari. Abang cari supporter. Okay, jadi kami, pelajar tahu ni membership driver. Nama August pasti ni itu baru beri membership membership driver itu beri. Nama John Jee itu. Orang utri beri supporter itu pas Sugesh, Agarshi, Chandra Babu, Lalji Sara, Sudhi, Solomon, Ajit Krishna itu utri beri membership beri member program ini sahaja itu. Orang lapar tiada kami karya. Doktor Bawani itu nak kaji ni, urup 3-4 usman ni, urut jojo kontrak. Nama jenis itu district leh, itu membership leh, itu first leh, nenggalan. Kita ada kuti yang dah lah, retention leh, lah, urut pun nenggalan. District leh, itu top membership. Kita ada satu pun orang mana yang terikat, abimana yang terikat. Patrai, nama kita karya ni, pun, saya ada pun 29 orang, pun, ipa ini 59 orang. Patrai, nalla putih, youngsters, nama mereka putra sah itu orang mana yang terikat, tuh, no. Pertama, ini kan, apam. Jadi ke pertiaj, ente board members lor pertiaj nanti, ente semua members lor pertiaj mana lal sahna beri itu orang orang kaya ni ambil bila sahaja dengan mana, urut advisor mana ni, anu bahasa kudul kuli ni urut beli support ni kita kan tu, lawan susu ni ente hari mohon utri support, ini ke share kan tu, AG, semua kaya mana AG beli kerana ni kita kaya ni orang utri physical meeting sahaja kan AG tu pernah sembarangan sahaja jadi kita zoom ni kita orang tu ente ada beli kerana AG. Semua orang dola, STO project itu saji mohon anak, saji mohon orang berterus terang. Semua orang dola berterus terang dengan saya berdua. Okay, thank you. Ini anda, orang yang jemput saya, NS, anda board mana, anda board members mana, technology orang agri itu. Apa, saya hari ini itu, anda board members mana, pernah tu beli kan, untuk friendly tu amal.
You are watching TV Next. ഈ ചാനൽ നിങ്ങൾ ഇതുവരെ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്തില്ലെങ്കിൽ സബ്സ്ക്രൈബ് ബട്ടൺ പ്രസ് ചെയ്യുക. അതിനോടൊപ്പമുള്ള ബെൽ ഐക്കണും ക്ലിക്ക് ചെയ്യുക. ഞങ്ങൾ അപ്ലോഡ് ചെയ്യുന്ന വാർത്തകളുടെയും ഇൻഫർമേഷനുകളുടെയും നോട്ടിഫിക്കേഷൻസ് നിങ്ങൾക്ക് ലഭിക്കും. ഈ ചാനൽ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യാൻ റെഡ് ബട്ടൺ ക്ലിക്ക് ചെയ്യുക.